Bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema. Alhamdulillah saya dapat gelombang daripada Perak sampai ke wilayah Persekutuan amat baik sekali, dan kita harap bahawa gelombang orang muda yang menyatakan sokongan kepada pemuda Barisan Nasional dan juga Barisan Nasional akan berterusan ya, ke negeri-negeri yang lain. Dan saya amat gembira pada hari ini di bulan Persekutuan sebab mengatakan bahawa orang kota, anak-anak muda di bandar ini tidak menyokong kita, tetapi pada hari ini kita telah memastikan bahawa kedudukan sebenar adalah sebenarnya. Biasa. Kasih minggu lepas kita buat di Negeri Perak pilihan orang muda Barisan Nasional himpunan 10,000 orang muda datang. Hari ini tanding di wilayah Persekutuan, ini baru jentera kita 5,000. Kalau nak banding dengan 5 tema di Negara Merdeka, dengan segala perubahan yang kita bawa sejak pilihan raya kecil di Bahagian Pinang, di Maningurai, kita tengok pilihan raya kecil orang-orang muda, saluran 3, saluran 4, saluran 5, semua pemimpin muda sudah mula kembali kepada Barisan Nasional. Segalanya pastikan terbukti nanti. Kita sebagai pendeka, kita sebagai wirawati Barisan Nasional, kita keluar daripada dewan ini, kita balik kepada kawasan masing-masing, kita pastikan di kawasan jalan ini bunyi.